Okay, baiklah, yang ni contoh yang RPT, daripada RPT yang kita edit dan kita chip ke RPH baru tadi. So kita isi nama kelas, tarikh dan masa di sini. So akan berubah di sini lah. Okey, cumanya kita tak ubah yang ni tadi. Yang banyak-banyak macam ni, profile media semua ni. Cumanya perubahan berlaku di objektif dan kriteria ni. Sebab saya nak menambah yang di sini. Okey, so kita ke bawah di sini. Contoh set induksi tadi. Kena letak berapa minit, langkah 1 berapa minit, langkah 2 berapa minit, sehinggalah ke penutup. Maksudnya jumlah semua dia akan keluar di sini berapa minit. So kita kena pandai adjustkan lah. So kita letaklah kita punya aktiviti di sini. Dan kalau perlu kita nak masuk apa benda pautan semua boleh masuk di sini. Okay, so setelah dah siap, boleh tekan simpan RPH tersebut. Okey, so dia dah berjaya. Okey, katakan kalau kita boleh je kalau nak simpan dulu, tak hantar terus. Okey. Katakan kalau kita nak hantar pula kepada pengetua atau guru besar kita. So kita boleh ke bawah dan tekan di sini, hantar untuk pengesahan di sini. Okey, boleh tengok contoh kalau untuk hantar. So dia akan keluar macam ni lah, yang hari ni punya. Kalau kita nak hantar yang ni, kita klik di sini sajalah. Okay. Dan sahkan penghantaran. Okay, tekan itu saja. Okay, itu saja. Terima kasih.